teroris. Janganlah cakap tu. Singapura. Dah cuma ada ajai. Apa tau si babi? $1 $1 3RM. Our turret has been destroyed. Kau tengok kan dia petik nama Allah. Kau tengok. Singapura bodoh ni. Ni bapak dia. GG pray to wall so pro. Kau tengok kan dia kata solat dekat, sembahyang dekat. Wall got prepare you. Dia kata dinding kita sujud dinding kan. Lepas tu dia kata dinding prepare kita ke? Kau tengok. Going explode. Budak-budak yang mak bapak dia tak ajar.